Assalamualaikum. Inilah harinya saingan final TM Piala Malaysia di antara JDT dan juga Selangor FC. Nampak tak cuaca petang ni? Hujan, nampaknya makin lebatlah kot. Tapi tak apa, kita tengok dah ramai dah fans dah start beratur. Baik fans JDT dan fans Selangor. Jom kita share sikit apa yang menarik di sekitar stadium. Kalau boleh 2-1 lah. Kita bagi dia 1 je. Luaskan kuasamu Johor. JDT. Tahun lepas dah masuk final. Yeah. Hari tu pun dah final FA Cup. Yeah, ni pun final Malaysia Cup lagi sekali. Yeah, so nak treble lah. Ya, yes, nak sapu habis tahun ni. Nak sapu habis. Lah. Tak bagi chance. Okay. Menang berapa malam ni? 2-0. 2-0. Siapa skor tu? Bankson. Luaskan kuasamu Johor. Malaysian skor. Menang berapa malam ni? Prediction? 3-1 lebih kurang. Okay. Luaskan kuasamu. Yo! Banyaklah 2-0. 2-0. Siapa yang nak skor tu? Kayon dengan Mukaidi. Mukaidi. Menang ni bang. Abang kena lock air siapa? Sini. Sini menang. Round ni 2-1. Kayon 2. Okey bang? Apa ni Selangor tak masuk final kan? So malam ni wajib menang ke macam mana ni? Saya rasa wajib menang. Sebabnya nak buktikan yang JDT ni bukan tak boleh dikalahkan. Sebabnya Selangor dah lama dah hargakan untuk Piala Malaysia. Jadi saya ramalkan Selangor menang 2-0. Thank you very much for all the support this year. It's very difficult to keep on the top, but JDT do it again. Yeah. So thank you very much. Terima kasih for everything, and let's go to the next season. Oh, kata satu kejayaan yang sangat-sangat luar biasa. Saya rasa tiada lagi klub yang melakukannya. So kami adalah yang first one yang melakukannya. Dan apa yang penting, kami melakukan sejarah juga tanpa kalah di dalam Liga, di dalam Piala Malaysia dan juga FA Cup. So ini satu pencapaian yang luar biasa untuk klub. 2-1 kemenangan berpihak kepada JDT untuk meraih trofi Piala Malaysia malam ini. Dan semestinya ia akan menjadi penutup yang cukup indah untuk JDT. Tambahan pula meraih treble
untuk musim 2022. Tahniah dan juga tahniah juga diucapkan kepada pasukan Selangor yang telah pun mempamerkan aksi yang cukup sengit sebentar tadi. Apa-apa pun, kita jumpa di Liga Malaysia 2023. Bye-bye!